Lagi es buah. Es buah bekal umur. Kalau kuliah usah nak lumpur ini. Ini main terus ke bila? Serangnya boleh pasti enggak? Lari nak ke kanan tadi tu besar gini ni. Pas simo tangga semes mulanya. Mangi servis kerja guys. Leo mis tangan anang. Ada. Dariki. Hat keti. Tahan dulu. Ada. Masak.
Bisa garis boleh. Ini kapan? Oh, ada Nino. Di Nabu. Si kurang mati. Lalang. Nak nak kerum kulul lul mesti. Ambil bahan ni batal logo ya. Lem setengah nang.